bantuan Pemerintah Johor khususnya dan of course BDRM secara amnya giat meneruskan usaha untuk membasmi pengedaran darah di negara kita ini dan khususnya di negeri Johor. Jadi dalam tempoh Januari sehingga 20 Mac ya, sejumlah 4,607 orang telah pun ditangkap mengenai berbagai kesalahan dadah. Pertama mengenai dengan bekalan, iaitu terlibat dalam kes Section 39D, 39A, edaran dadah, seramai 715 orang. Memiliki 1,057 orang dan urin positif 2,835 orang. Pecahan tangkapan warga tempatan seramai 4,487 orang. Warga asing 102 orang. Tangkapan di bawah akta dadah berbahaya, langkah-langkah penjagaan seramai 18 orang.